Okey. Assalamualaikum. Ah, tak kembang pula hidung. Assalamualaikum. Ini hari berada di Lotus eh. Lotus Sele. Kita masih lagi mencari spot yang terbaik untuk mancing, tapi jumpa dah spot dia. Memang cantik spot dia. Memang puas hati kita dah jumpa spot dia, tapi ramai orang mandi. Jadi tak boleh nak mancing. Ha, cuma boleh tengok je lah. Memang spot memang cantik. Oh, orang mandi. Spot cantik. Berangan nak mancing, tapi bila datang orang mandi, jadi kita terpaksalah join mandi sekali. Ha, macam itulah, terpaksalah mandi. Orang semua datang sini mandi, kita baru nak mancing kan. Kan kejap lagi ikan tak dapat, dapat ikan dugong. Ha, macam mana kau dapat ikan dugong? Okey. Jadi pengambut pun dah macam apa dah, kering. Panas. Sekarang ni musim panas eh, dekat Malaysia ni musim panas. Memang kau-kau punya panas. Tembus otak. Ha, jadi kita sekarang ni tengah mandi. Tengok orang mandi lah. Ha, awet-awet ramai kan. Tengok mandi lah. Ha, tengok orang mandi. Ha. Ramai orang mandi. Kita tengok je orang mandi. Jadi kita tak dapat lah nak mancing ini hari. Tapi tengok. Tempat ni memang cantik lah. Boleh lah kalau buat mancing ni, boleh ni. Puas hati lah sini. Ini view belah sana no. Ada pokok-pokok kan. Tapi tekilan lah tak dapat mancing. Tapi spot jumpa. Okay. Alhamdulillah cantik spot dia. Kan spot batu-batu. Tengoklah mungkin lain kali lah kita datang buat untuk mancing pula lain kali lah. Eh, ini hari kita tengok dulu orang mancing. Eh, orang mandi. Okay. Bye-bye. Kita jumpa lagi.